Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Dr. Suryani binti Mak Dusuh, pensyarah kanan dari Pusat Pengajian Kejuruteraan Kelautan, Universiti Malaysia Terengganu. Experimental Procedure Tutorial Video atau Explore Tutorial merupakan kaedah transformatif untuk pembelajaran, pengajaran dan penilaian yang dihasilkan berfokus kepada tiga cabaran utama, iaitu motivasi yang rendah di kalangan pelajar dari generasi Z apabila menjalankan amali secara konvensional yang melibatkan masa amali yang panjang dan waktu PDP yang terhad. Pelajar suka mendapat gambaran sebenar dan membuat persediaan sebelum amali dilakukan. Yang keduanya ialah kekurangan alatan atau instrumen untuk menjalankan amali bagi subjek kejuruteraan bahan, dan yang ketiga ialah kesukaran untuk menilai domain psikomotor dan afektif di kalangan pelajar oleh pensyarah dengan lebih efisien. Explore2TV mempunyai tiga objektif utama, iaitu untuk menyediakan kaedah pengajaran transformatif bagi menghasilkan ekosistem dan reka bentuk PDP yang bersifat alternatif, diversif, menyediakan ruang dan peluang PDP yang bersifat pembelajaran kendiri berasaskan pendekatan heutagogi dan cybergogi. Objektif kedua ialah menyediakan aktiviti dan bahan bantu PDP bersifat dinamik dan lestari, iaitu boleh diguna semula oleh beberapa pihak mengikut modifikasi semasa melalui pendekatan cybergogi dan pembelajaran sepanjang hayat. Objektif ketiga ialah untuk penilaian alternatif PDP oleh pensyarah, rakan sekumpulan, rakan antara kumpulan dan penilaian oleh pengguna atas talian menggunakan pendekatan paragogi. Perancangan pelaksanaan Explore2TV melibatkan tiga aktiviti utama, iaitu aktiviti pembelajaran dan penilaian domain afektif. Seterusnya ialah aktiviti pembelajaran dan penilaian domain psikomotor, dan akhirnya ialah untuk aktiviti pembelajaran dan penilaian domain afektif. Berikut ialah carta alih penghasilan Explore2TV, dimulai dengan perbincangan berdasarkan lab manual ataupun experimental procedure, penetapan storyboard, diikuti dengan proses rakaman, editing dan akhirnya publishing, di mana pelajar akan memuat naik hasil tugasan di YouTube.